بسم الله ما شاء الله الله أكبر الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم إن ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد Alhamdulillah. Baik, kita lihat tentang bagaimana pula tentang masalah orang Melayu kita. Jadi, untuk memecahkan kemelut dan kebuntuan usaha Melayu. Jadi, apa yang kita nak sebut? Kita mungkin boleh ubah balik pendekatan dari segi usahawan Melayu kepada usahawan Melayu mukmin. Kalau usahawan Melayu terhenti atas nama bangsa. Tapi kalau usahawan Melayu Muslim, Melayu Mukmin, Maknanya kita jelas kat situ. Kita pun seronok sebut. Kita jadi usahawan orang Islam, Melayu Islam. Melayu yang beriman kepada Allah. Melayu Islam, Melayu yang taat kepada segala perintah Allah dalam doku Islam. Dan Melayu Mukmin tu, usahawan Melayu Mukmin pula. Melayu, usahawan Melayu yang beriman kepada Allah dan Rasul. Itu ha, mungkin better. Better words Ha, kalau sebut terhenti pada Melayu, dia jadi bangsa. Bila usaha bangsa, kita tak cakap pasal agama dah. Kita tak sibuk cakap pasal macam mana nak majukan usaha Melayu. Usaha Melayu jadi begini, bagi duit habis, lebuh sana, lebuh sini. Dia bukan masalah apa. Dia masalah pasal dia tak mukminkan diri dia. Dia tak muslimkan diri dia. Dia bila duduk di tempat beriman kepada Allah dan Rasul tu, dia tak jadi yang huru hara macam hari ni punya usahawan ni. Kita tengok. Bagilah pakej siapa pun sekali pun nak bantu. Macam itulah jadi. Bagi duit lebuh duit. Bukan beli niaga Beli kereta. Beli itu. Beli ini. Jolly enjoy sana. Ini kemelut-kemelut. Ini kita nak pecahkan kebuntuan. Mana kita kena tarik keluar. Kita kena seret usahawan-usahawan Melayu ni balik kepada Islam. Tak kisahlah macam mana pun. Tarik keluar balik daripada dalam dunia. Dunia yang duduk dalam bukan yang mukmin tu tadi. Ini kerja kita. Kerja siapa? Sama-sama lah kita kena buat. Seorang tak boleh. Siapa yang ada pengalaman, yang ada pengetahuan, yang ada ilmu, dia kena berusaha. Dah ajak, jangan nak tengok saja. Waktu maghrib, duduk berniaga pasal malam lagi. Semayang hidup. Ha, macam mana? Takkan nak biar. Sepatutnya, persatuan contohnya, persatuan pasal malam ke. Dia kena tentukan. Semayang, tutup. Waktu solat tu, waktu maghrib, tutup semayang tu semua dulu. Berhenti perniagaan. Suruh rela ke siapa jaga sekejap. Pergi semayang semua. Kan sambung, nak sambung-sambung balik. Berhenti solat dulu. Macam-macam ha, jawab adik orang Melayu ni, usahawan ni pula. Pasal malam tak boleh, baju dia kotor nantilah balik rumah karang dah lebuh tak semayang langsung. Ini pun siapa tu punya tanggungjawab? Penganjur. Penganjur yang akan tanggung segala dosa-dosa orang tak solat masa tu, dia yang nganjur. Ha, dia nak nganjur, dia, dia kondor dia persatuan, dia menganjur, dia lah kena tanggung. Ha, ini, kita, ini pun masalah juga yang berlaku. So, kemelut yang berlaku. Jadi, kita bincang balik tajuk kita. Ke mana hala tuju usahawan Melayu? Jadi persoalan ini hanya boleh dijawab berdasarkan kepada niat itu Atau niat. Siapa yang masuk dalam dunia perniagaan tanya dulu niat. Kamu berniaga niat apa? Apa niat kau berniaga? Oh saya berniaga niat nak niat, niat saya berniaga ni nak nak tampung rezeki rezeki kehidupan saya untuk saya punya survival untuk anak isteri saya itu ni macam-macam jawabannya. Oh, ini persoalan. Sebab apa? Daripada niat itulah akan terbentuklah tujuan dia berniaga. Niat ni macam blueprint tau. Dia simpan, Allah Taala simpan tu di dalam alam tu. Kalau tengok dalam frekuensi ni dalam alam tu, segala yang kita cakap apa semua disimpan. Sebab tu kita boleh recall balik. Macam hari ni dalam yang kita cakap ni menggunakan frekuensi-frekuensi ni. So niat kita disimpan dalam tu. Daripada niat kita tadi yang kita niat nak cari rezeki, maka dia jadilah cari rezeki. Kalau niat kita nak cari kesenangan dia akan Allah akan dorong. Allah akan dorong dan lorong atas niat kita tu untuk mencari rezeki. Cari semua lah rezeki. Tak peduli siang malam puas, semayang, puas, mayang, mayang ke tak semayang, halal ke haram tak penting. Yang penting cari duit, meniaga. Dah kita niat apa itu, Allah bagi ikut niat. Itu Nabi kata, innama amal, innama amal niat. Sungguhnya amal itu dengan niat. Jadi amal tu terbentuk mengikut apa yang dia niatkan. Ha, ni kena ni bahaya bab ni. Sebab tu kena niat elok-elok. Jangan duk campur aduk niat. Niat apa? Niat berniaga apa? Nak mencari redha Allah Subhanahu Wa Taala. Ibadat sebab ni itu ibadat. Bila perniagaan ibadat, taklah dia tipu orang, taklah dia ambil duit haram dia tahu. Tak boleh duit ni haram bang. Ada interest, teman tak nak yuk. Kalau teman ambil esok, siapa nak tanggung azab neraka? Mika hidup, Mika tak ambil temannya pinjam. Ha, kita jawab, ha, Mika yang ambil, Mika lah kena tanggung. Takkan teman tanggung ha, tu. So jadi niat Jadi masa kita nak niat tu kena tahu dah Lepas tu tadi yang kita sebut dalam ayat mula tadi Halal haram tu dia kena jelas Kat mana bahagian halal Kat mana bahagian haram Kat mana bahagian syubha So niat tu memang peranan utama Ada orang niat mencari duit Mencari kesenangan Nak mencari glamour dan sebagainya Ini semua persoalan niat dia ini masalah kita, masalah masalah pengusaha lah ataupun usahawan ke whatever entrepreneur dan sebagainya kita boleh sebut kan. So jadi bila dia niat maka terbukalah pintu-pintu pendapatan. Tadi saya sebutkan tadi. Terbuka pintu tu. Ke mana dia nak pergi? Mungkin depan ada pintu ni. Kalau dia niat pintu redha nak mencari redha Allah, maknanya dalam dia nak dia nak apa dia nak take the challenge, maknanya dia nak jaga macam mana dia nak jagakan ibadat. Dia nak jaga keamal kan dia dalam perniagaan dia, tan solat-solat. Bukan tak boleh buat. Maka niat dia kena kena Allah meniaga tu. Kan? Dapat rezeki Allah bagi, ha, itulah untuk anak isteri dia, untuk diri dia yang Allah bagi. Dia tak kisah. Mana dia serah kepada Allah. Ha, dia tawakal tu ala Allah. Sebab meniaga ni termasuk dalam dalam perkara ikhtiar usaha. Ikhtiar usaha. Kan? Doa tu. Dah dia meniaga dia, buka meja pasal malam contohnya. Tunggulah orang datang meniaga. Ada ketika orang datang banyak, ada ketika orang datang sikit. Itu semua kena kena Tuhan. Dan dia berserah kepada Allah itu ha, contoh. Maka Allah akan dorong dia kepada niat itu. Mencari reza Allah. Ada yang pula niatnya nak cari. Nak cari income yang hebat. Maka Allah bagi kepada dia. Dia ikut niat. Halal haram cerita nombor dua. Kan? Hmm. Ataupun yang datang kepada dia itu melalui bukan sekadar hal, halal haram atau syubah. Malahan satu lagi disebut sebagai istidraj. Istidraj ni. Ini pun satu hal juga. Jadi mungkin ada orang akan bertanya saya nak tahulah in, kalau income halal macam mana. Ha, mungkin ada timbul persoalan. Kalau income saya haram macam mana? Macam mana kedudukan saya? Keadaan diri saya ni? Kalau income saya syubahah macam mana? Kalau income saya daripada dari sumber istidraj, macam mana pula keadaannya? Ha, ni sebab saya mungkin orang tu tanya saya nak belajar ni, nak belajar. sekurang so, dia bertanya. Bolehlah kita jawab macam mana dia nak duduk, dia nak positionkan diri dalam perniagaan. Bila dia datang nak berniaga tu, kita tanya dia, kamu nak berniaga ni kerana apa? Survival lah bang. Ustaz, saya nak survival, saya tak boleh tahan dah sekarang ni. Saya kena buang musim COVID bawah ni, dah berjuta orang kena buang. Ni musim orang mesti tak minta kerja ni. So kita tanya dia, kamu nak kerja ni buat apa? Nak survive bang, nak hidup. Ha, tampak tak? Boleh jawab macam tu. Tapi cakap macam ni, saya menega, saya nak saya kerja kan, sebab kerja ni salah satu daripada bidang kehidupan. Dan daripada kehidupan perlukan pendapatan. Jadi saya mencari kerja nak tampung kehidupan saya, anak isteri saya banyak lagi. Kan? Ha. Maknanya yang dia nak buat ni adalah ibadat dia. Bukan saya saja buat tapi ibadat dia. Mungkin yang ada makan gaji tetap tak ada masalah tapi bagi yang berniaga ni lain sikit, unik sikit orang berniaga ni. Kan? Sebab tu Nabi sebut tadi 90% pendapatan daripada perniagaan. Baik. Jadi bila kita kita pesan, okey kamu nak berniaga eloklah kau belajar sekejap dulu. Soslah kat mana dalam internet kau cari macam mana macam mana perniagaan yang halal belajar sikit tentang hukum hakam dalam perniagaan sebab aku nak berniaga eh ha, macam tu at least kita tanya dia balik baik bermulanya bisnes ini apa apapun lah bisnes wajib ada dua perkara pertama ilmu dan kedua guru ha ni pentinglah jangan nak berniaga tak ada ilmu jangan nak berniaga tak ada tok guru tak ada tok guru dia ke belasah dia ya guru kepala otak dia Guru dia, motivator dia, mentor-mentor tu. Ha, mentor pun semua, dua kali lima juga dengan dia. Semua untuk kira dunia, kira duit, kira sistem untuk dapatkan pendapatan dia. Supaya apa? Supaya usahawan itu tidak terperangkap dengan tipu daya syaitan. Ha, ini pun sama juga. Apa saja dunia kehidupan yang dia nak buat, perlu ada dua benda. Ilmu, guru. Supaya tak tertipu dengan kesesatan dan istidras dan juga dengan syaitan. Ilmu apa dia nak belajar? Belajar sebagai seorang usahawan. Ilmu yang wajib, ilmu mu'amalat. Apa dia ilmu mu'amalat? Panjang je kita bincang kemudian. Cuma malam ni kita nak terang tentang kedudukan kepentingan ilmu bagi seorang usahawan, seorang peniaga, sebelum dia memulakan perniagaan. Supaya tidak tersasar daripada kehendak Allah dan Rasul. Sebab dia ada hukum di situ. Dan guru yang kena ada ni adalah yang boleh mengajar dia sampai ke syurga. Bukan sekadar ajar untuk kaya. Bukan mengajar dia sekadar nak dapat keuntungan dunia. Macam mana Abdul Rahman bin Auf. Kisah Abdul Rahman bin Auf ni sangat, sangat orang kata apa, sangat menarik. Sebab Abdul Rahman bin Auf walaupun dia seorang peniaga, dia tidak pernah meninggal suatu peperangan pun bersama Rasulullah. Dia akan ikut tiap-tiap peperangan tu. Tapi dia meniaga. Hebat Abdurrahman bin Auf kalau kita tengok kunci dia dikatakan bercerita dalam satu kisah dia. Ketika dia berjalan tu, dia travel dari tempat tempat tu, dia berhenti sekejap je. Dia pergi qadah hajat sekejap je. Sementara dia qadah hajat tu, berniaga dia, bisnes dia naik, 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 naik punya banyak je. Itu Abdurrahman bin Auf. Dan faham selap-belap bisnes dalam tata, cara agama. Ini penting, ya? kena faham. Kadang-kadang ada guru. Guru yang kita boleh jadi reference. Referer kita. Tak mana kita nak rojok balik guru ni. Sebab tu Serena Omar ketika beliau memerintah sebagai khalifah. Apa dia buat? Dia pergi dalam pasar-pasar tu, dia panggap bawa tongkat, dia katok dia ketuk je kepala. Apa? Ketuk tak kisahlah kepala ke badan ke mana tempat ke dah. Halanya orang meniaga. Tanya, kamu dah faham belum tentang ilmu perniagaan? Tak faham, jangan kau meniaga. Roh, balik, balik. Pergi belajar dulu. Kenapa? Sebab tak ada dia jadi dua masalah. Pertama, yang masalah pertama, dia dia tak faham dia tak faham agama. Betul agama, rugi pada dia dan dia akan tipu orang. Biasalah nipu orang, orang tak ada agama dia selamba dia tipu. Ha, ini, ini masalah dia. So kena ada guru yang mengajar. Siapa guru dia nak rujuk dalam persoalan pengajian ini? Ha, dia belajar ilmu tentang nak berniaga ni. Okey. Kemudian bila bisnes di pandang dunia. Hasilnya akan jadi dunia lah. Dia ada, dia ada target lah. Orang kata dia ada taram lah. Aku peniaga ni nak pakai. Nak pakai Audi. Aku nak pakai ni, nak pakai itu. Dia dah target lah income dia. Maka dia akan tipu orang. Dia tak peduli. Dia redah aja Yang penting dia dapat keuntungan tu. Ini satu lagi masalah dia. Maka akhirat dah tak ada dah. Lepas tu pula guru tak ada. Yang ada guru dunia semua. Semua pergi kuliah, kuliah, kuliah dunia je. Semua motivator dunia. Macam mana nak, nak, nak tambah income. Habis puluh ribu dah ni bayar kat motivator. Yang kaya motivator. Yang pergi tak kaya-kaya pun. Ha, dah pergi cari tok guru macam itu. Kalau dia yakin kepada Allah dan Rasul, yakin beriman dia kepada Allah rezeki Tuhan bagi, dia selamba je, ya, dia okey je. Kan? Kita tengok macam mana apa ni orang-orang yang ya Allah bagi tu. Kan orang bodoh ya kita tengok. Bukannya orang cerdik sangat tapi macam mana dia naik. Ha. Apa tu rezeki dia? Kan rezeki dia tentukan oleh Allah. Baik. Jadi jika yang mengajar tu guru dunia sudah pastilah dia akan hanya melihat, akan hanya mengajar ilmu alat. Ilmu alat, alat. Bukan salah ilmu alat ni tak salah. Iaitu ilmu yang berkaitan dengan asas-asas keduniaan dan pengisian nafsu, nafsi dan akan berakhir dengan isi duras. Sebab ilmu alat juga harus kita diajar dengan ilmu syarak supaya syarak tu jadi penimbang. Jadi sempadan bagi ilmu alat ni. Macam mana ilmu alat dia nak susun balik. Ha, nak kena faham. Jadi ini persoalan-persoalan yang yang kena jelas dalam konteks perniagaan sebagai seorang usahawan. Jadi kita kena jelas bahagian ni kita tak tersasar eh. Lah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayidina Muhammadinil Fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa wan nasiril haqq bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi haqqo qadarihi wa miqdarihi al azim